Kenapa ni? You akan masuk sekali kan? Of course saya masuk sekali. Tak you ni. Are you okay? Kalau you pernah kena halau daripada rumah, you akan faham kenapa. Fine, fair enough. Alah, apa pun dia paling teruk akan jadi pun. Dia orang akan halau lagi sekali? No. I don't think so. Mana you tahu? Yalah, cuba you fikir. Kalau Papa masih marah lagi dekat kita, Papa tak izinkan kita kahwin tau hari tu. I rasa sekarang ni dia dalam buat hati lah. Alah, manalah tahu Papa tu izinkan kita kahwin semata-mata sebab tak nak I datang sini balik. Okay, tell you what. Kita masuk dalam, ambil semua barang-barang you, lepas tu kita balik terus. Okay? Dia boleh macam tu. Dia tak serempak dengan dia orang. I tak rasa. Yang you confident sangat ni kenapa? Sebab cuba tengok kita dulu. Dia tak ada kat rumah. Kenapa tak cakap awal tadi? Saja nak tengok reaction you. Okey, dah jom. Assalamualaikum, Su. Assalamualaikum. Cik Melina. Ingatkan Tuan Azizan tadi yang balik. Oh tak. Saya balik nak ambil barang sekejap. Papa kat mana? Papa. Su? Tuan dengan Puan Sri bawa Puteri pergi hospital. Oh, kenapa? Dia sakit ke? Dia cuba nak bunuh diri. Dia terlampir banyak-banyak. Hello, assalamualaikum, bro. Ha, elok pun kau call. Ni, ibu dah tanya dah. Bro, kau kat mana sekarang? Dekat rumah lah. Takkan kat hati kau lah. Kenapa? Aku nak kau siap sekarang. Lepas tu kita pergi hospital. Hospital? Ada apa hospital? Just monitoring her, just to make sure nothing else will happen. Siapa datang? You. All of you. Mawar, they are here to visit Puteri. Hey, korang nak buat apa lagi? Hah? Nak tengok dia sampai dia kelar tangan dia? Hah? Gantung diri dia pula? Mawar. Nanti kita orang. Shut up! I don't care what you guys came here for. Aku tak nak korang ni semua dekat sini. Minta maaf semua. Tolong senyap. Ini hospital. Ni, selagi muka-muka ni dekat sini, pergi mampus dengan peraturan hospital korang. Aku nak diorang merambus. Merambuslah! Mawar. Ya, that's right. Go. Merambus! Merambus! Tak payah datang lagi. Mawar, Ina. Mawa! Anak kita tengah sakit ni. Shut up! Kau fikir apa ni? Ha? Kau rasa ni semua salah kau? Yalah, habis tu salah siapa lagi kalau bukan salah aku? Bukan kau yang bagi pil tu pun. Ya, tapi sebab akulah yang dia ambil pil tu. Sekarang ni, dia buat tu semua bukan salah kau, tahu tak? Tu cakap Ian tu. Tanta dia buat semua ni sebab nak perhatian abang je. Ha? Seriously, korang berdua tak tahu macam mana Puteri tu, macam I tahu. Yalah, tapi tak baik fikir macam tu kan. I rasa sekarang ni yang lebih baik you doakan dia, tahu tak? Kalau I berada kat tempat dia sekarang pun, I tak rasa dah doakan I. Sayang. Let's see kalau dia tak selamat. You nak benda yang terakhir keluar daripada mulut you tu dalam itu yang you fikir pasal dia. You nak macam tu. Tak baik tau fikir macam tu. I'm sorry. It's okay. I tahu you marahkan dia. Tapi kena ikut tempat jugalah. Okay? Dah. Sekarang ni kita nak buat apa sekarang ni? Kalau kau tanya aku, kita balik je lah. Tunggu apa lagi? Habis tu, Puteri.
Kau tak tengok Puteri lagi? Tak apa. Yang penting kita tahu dia okey. Nanti bila dia sedar nanti kat Orange lah jumpa dia. Okey. Jom balik. Rasa tak apa ke kita tinggalkan Ijam seorang-seorang tadi tu? Kenapa pula? Tak adalah, dia nampak macam betul-betul risau. Yeah, actually you're right. I rasa pun dia bukan risau macam kita risau tau. Dia risau yang macam dah jatuh cinta dengan Puteri. Ya. Hijau. Macam manalah aku boleh suruh perasaan kau. Ya, ni tak boleh gelak lah. Benda ni benda bahaya tau. Apa yang bahayanya? Yalah si Puteri tu. Mana layak dapat lelaki macam Hijam? Lah, kenapa pula cakap macam tu? Kalau dah memang Hijam tu suka dekat Puteri, and kalau memang diorang tu dah jodoh, nak buat macam mana? Masalahnya ni semua termasuk dalam plan Puteri tu dan Hijam tu dah termakan. Kan ada cakap tadi, kalau boleh tak payah nak sangka buruk sangat dengan Puteri tu, boleh tak? Eh, nak menang sangatkan Puteri tu kenapa? No, Di. I bukan nak menangkan dia. I nak menangkan you. I tak nak you terikut perangai macam dia juga. You faham tak? Kita dua-dua tahu dah yang perangai Puteri tu memang macam tu. Tak elok. So, kenapa you nak ikut juga? Nanti apa bezanya you dengan dia? Kita tak payah cakap. Habis lagi? Sikit lagi, sayang. Lewat dah ni. Sikit lagi, sayang. Kata tak nak bawa balik kerja ke rumah. Okey. I tak lupa. I swear, ni bukan assignment pun. Just notes je untuk ambil lecture besok. So, bila masuk kelas, tak adalah I tak tahu apa-apa. Yalah, I tahu. I faham. Saja je. I tahu bila final exam dah dekat, memang lecturer akan bagi macam-macam kerja. I faham. Hey, you ni kenapa pula? Hah, dengan kopi ni? Actually, I pun sebenarnya ada kerja nak kena buat malam ni. Oh, patutlah baik semacam. You lepas tadi, apa plan you? I rasa I akan gunakan apa yang I study selama ni lah. Just physiotherapy. Itulah, I dari hari itu lagi nak tanya you pasal ni. Apa dia? Pasal fisioterapi itulah. Kenapa you ambil fisioterapi? Kenapa tak ambil medik ke, tak ambil nursing ke? I sebenarnya I suka kerja-kerja yang tolong orang ni semua macam medik. Tapi I takut darah. And also I tak suka kerja shift. So that's why I ambil fisioterapi. Tapi you tak rasa rugi ke? Study lama-lama tapi you know, fisioterapi jadi tukang urut je. Sayang, you and so many people out there sebenarnya tersalah anggap tau. Bila sebut fisioterapi je orang ingat tukang urut. Tapi bukan, lain. Maybe someday I'll show you. Show what? Jangan fikir bukan-bukan lah. What I mean is someday nanti, maybe I boleh bawa you pergi physio center dekat hospital ke, then you can see macam mana fisioterapi tu sebenarnya. So interesting. So, it's a date? It's always a date with you, sayang. Ah, manisnya ayat. Okeylah, nampak kerja. Okey. I teman you, eh? Kerja dah habis, ah? Almost, tapi tak apalah. Teman you dulu. Okay. Oh, macam ni dia kerja. Puteri dah sedar. Puteri, it's okay. Mama's here, okay? Ada accident sikit. But don't worry. Tak. Bukan accident. What? Bukan accident.
Tapi Putri tak larat nak ikut cara Mama. Putri, what are you talking about? Putri, do you need anything else? You need chocolate? Ni Putri tak ada energi lagi ni. Mama belikan coklat, okey? Putri nak Mama keluar. Putri? Kalau Putri larat, Putri dah keluar sendiri, Mama. But I can't, so you have to leave. Putri! Get out, Ma. Please get out. Keluarlah, Ma. Tolong. Keluar, Ma. Tolong, please. Yes. Sayang, kita bukan grocery shopping tau. Ini showroom kereta. Ya, yeah, I know. Kalau kita nak beli sayur, tak adalah kita datang sini. Sebab kita nak beli kereta lah kita datang sini, sayang. Kenapa? Assalamualaikum, selamat pagi. Kau Yen. Hai. Saya Azrael. Selamat tinggal potong. Rai, ada apa-apa saya boleh bantu? Hari ini saya datang sebab saya nak belikan kereta untuk isteri saya yang tersayang. Okey, saya ada kereta yang sesuai untuk isteri Tengku. Mari ikut saya. Okey, Tengku Yen, kalau macam tu, bagi saya soalan dulu untuk sampai apa-apa untuk Tengku. Okey, boleh. Okey. Terima kasih ya. But why? Why? Anggaplah hadiah ni untuk you after you graduate nanti. Plus saya rasa seorang fisioterapis memang perlukan sebuah kereta. So nanti bila dia nak pergi mana, kan senang, betul tak? Kenapa ni? Macam tak happy je. Tak, bukan tak happy. I'm just touched. Why? Sebelum ni tak pernah ada pun orang buat macam ni untuk I. Serius lah, sayang. Serius. I mean, Papa memang nak sangat I buat bisnes. Tapi Cik Mawar tu kalau boleh, nak tengok I lingkup terus. Well, I'm not like them. I'm your husband, kan? Okey. Cukup tak satu kereta? Sayang ni. I love it. Thank you, sayang. You're welcome. Mama, have something to eat? Dengan awak pula sakit macam Putri. Kalau saya sakit macam dia pun kenapa? Entah-entah dia lagi suka. Oh, please. Come on. What's wrong with you? Abang tahu tak? Saya cuba-cuba bercakap dengan dia. Dia boleh halau saya keluar. Mawar, orang tu tengah sakit. Okey? No point you ambil apa yang dia cakap. Okey. Cuba Abang beritahu saya. Apa dia cakap ke Abang? Kita tengok siapa kena lagi teruk. I myself pun dia tak nak bercakap, Mawar. Yang dia nak bercakap dengan Farizam tu je. Jangan haraplah nak jumpa dengan budak Farizam tu. What's wrong with that? What's wrong with that? Abang, pasal Farizam tu lah si Putri jadi macam tu tau. What's wrong with that? Yes. And maybe he is the one yang boleh betulkan balik keadaan. Awak pernah terfikir tak pasal tu? Hello. Ada apa? Ah, ni. Aku tak tahu it's good news atau bad news. Tapi ayah bonda kau nak balik. Ha? Mana kau tahu? Tadi your dad message saya, dia suruh prepare apa yang patut. That's weird. Sebab dia tak beritahu aku pun. Itulah. Tu aku tak sure ada good news ke bad news ni. Actually, saya dah mula risau tak dengan ini, sayang. Risau kenapa? Tak adalah, you beli kat air kereta lah.
You bawa saya keluar makan sedap selalu macam ni. Okey, dan apa salahnya? Bendanya tak ada masalah. Cuma saya rasa macam orang dia ada buat salah aje. Sayang. Sayang, awak tak pernah bercinta? Orang kalau bercinta, kalau dah sayang tu benda-benda macam ni biasa, tahu tak? Ya ke? Yes. Sayang, kalau awak ada buat salah, awak mengaku tau. Awak tak ada nak sorok-soroknya. Walaupun tak kantoi. Ya. Sayang, kalau awak ada buat salah, I nak tengok muka you dengan muka you innocent macam ni. I nak tipu pun tak sampai hati, tahu tak? Tak maknanya nak kantoi ke tak kantoi ke. Ha. Tapi sebenarnya I bawa you keluar ni, pergi makan ni, sebenarnya ada benda juga nak beritahu. Apa dia? Okey. Sebenarnya ayah dengan bunda nak datang. Alamak. So maksudnya ini mungkin last kita dinner sekali. And then kalau kita nak dinner macam ni lagi sekali, kita nak keluar lagi sekali, mungkin kena tunggu sampai dia orang balik. Okey. Kalau macam tu, saya kena makan tak sedap lah hari ni. Jom order. Kena makan banyak dah. Jom order. Hari ni ada makan hari tu. Okey. Ejen-ejen semua, hari ni kita ada nasi penting nak kena buat. Okey. Janganlah gila. Okay, ini serius ni. Okey, Sarjan Ian. Ha. Okey. Jangan gila. Sebab bunda nak datang. So, rumah ni kena bersih. Tak cantik tak apa, tapi kena bersih. Tak boleh ada kotor-kotor ni semua. Ha, bunda penting benda tu, bersih tu. Okey? Sir, yes, sir. Okey, good. Let's do it. Okey. Kita nak mula, Sat. Sini lah. Sana dulu. Jom. Why? Why? Shoulder. Kenapa? Ah, your shoulder kat mana? Sini. Lekas. Sini. Mana point dia? Bawah sini. Sini. Ah, sini. Oh, sini. Okay, I'll be fixed sekejap. Cuba you move your arm. Sekejap, boleh atas. Sini kan? Ya. And you just look. Ke bawah. Okay. Ah, dah okey dah? Ya, relax. Oh, magic eh. Physio you. Like the magic of physiotherapy. Okay. Better than tukang urut kan? Rasa lepas ni tak payah jumpa tukang urut dah kalau tersilio. Jumpa you je. Oh, tapi lepas ni kalau you sakit, you kena bayar. Satu session, 100 baht. Amboi, dengan suami pun kira, sayang. Mestilah I buat duit. Oh. Sayang dah okey? Okey. You nak I angkat ke? Tak payah. I boleh angkat. You sure? Yes, I'm sure. Careful. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Thank you. Curi masa datang tengok ai. Tak happy ai jumpa ai. Betulnya ai happy ke tak? Rasa ai patut happy ke tak lepas apa yang dia buat ni? Cuba jawab. Ya, ya. Ai memang apa ai buat tu bodoh. Tapi reason dia tak bodoh tau. Maksudnya? Masa tu ai macam ai dah give up. Orang yang suka, orang yang sayang, orang yang cinta. Tak rasa apa yang rasa. Sebab itulah you nak bunuh diri. Nak tamatkan riwayat hidup you, macam tu. Kita lainlah. You have everything in your life. You have that family that loves you so much. You have a good career. I ada apa, Zam? You tell me. Farizam. Okay.
How's Putri? She's fine, but for now I think dia patut berehat dulu lah. Yeah, I know. But that is not what Uncle nak cakap dengan you. Whatever you guys cakap dekat dalam bilik tu is between the two of you. Uncle just nak say thank you because Farizam datang visit Putri. Itu je. No, Uncle. It's not about me, Uncle. It's about Putri, Uncle. Sekarang Putri yang tak sihat. So I think we should do what we can do lah. Kan? Yeah, yes. If there's any update, I'll let you know. Tapi Cik Mawar? Dia tak tahu pasal semua ni and I rather keep it that way. Okay? Okay. Thank you, Uncle. Selamat menikmati. Okay? Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan dulu. Baik. Kenapa saya tengok muka awak lagi nervous daripada saya ini? Boleh awak blame saya? Macam mana kalau mereka tak suka? Jangan risau, mereka mesti suka awak punya. Awak kan pilihan saya. Plus, awak kan dah jumpa ayah saya hari itu. Ya, dah jumpa ayah. Tapi bonda awak? Jangan risaulah. Bonda okey, trust me. Bonda tu 100 kali lagi chill daripada ayah. Jangan risau, okey? Alhamdulillah sihat. Kau Miza, tunggu Is. Alhamdulillah, kita semua dah rindu kat Malaysia. Sorry lah. Terpaksa susahkan Ijam ambil kita orang ke airport. Ih, tak apa. Syu Ijam pun rindu kan. Dah lama tak jumpa. Dah jom. Ya, duduk. Okey, kau. Oh, lama sangat tak jumpa kan? Eh, jangan nervous lah. Kan dah cakap tadi semuanya okey. Okey, sayang. Trust me. Jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sayang. Sihat. Sihat. How are you, sayang? Alhamdulillah, sihat. Ya? How are you, son? Bunda, kenalkan. Isteri Ian tersayang, Nura Medina. Assalamualaikum, Bunda. Waalaikumsalam. Ian. Yes. Bunda tahu you have good taste. But yang ini is just out of this world. Cantik sangat isteri Ian. Tak ada lah, Bunda. Kau. Bunda, tak maaflah. Sepatutnya saya yang datang jumpa Bunda. Bukan Bunda datang jumpa saya. It's okay, sayang. Takkan you nak fly sana? Untuk bonda lain lah. I have all the time in the world. How was your flight, Ian? Yeah? That's okay. Okay. A bit macam ni. Anna. Miza nak tanya sikit, tapi takutlah nak tanya. Lah, nak tanya apa? Is ada bagi tahu yang Yana sekarang dah dapat ingat yang lepas. Pasal perkara itu. Macam mana nak cakap eh? Yalah, mula-mula tu memanglah rasa sedih. Kan, tapi dalam masa sama rasa lega pun ada juga. Lega? Kenapa lega? Lah, Fes. Yana sendiri tahu yang Kumiza dengan Is banyak bantu kami berdua. Jadi kami memang tak boleh lupa semua pengorbanan yang you all lakukan untuk kami. Please, Yana. Tak nak sebut lagi pasal ni. Okey? Yang penting sekarang ni Yana dengan Ijam happy. Dan dalam masa sama, bagilah kita orang buat sesuatu untuk gembirakan you all pula. Nak gembira apa lagi?
gembira sangat sekarang ni, tahu tak? And sekarang ni kan lagi happy, kita berbesan. Ah, ya Allah ya Tuhanku. Nur Medina, okey. Tak apa. Nanti saya sendiri akan nasihatkan Medina. Saya akan pastikan Medina bahagiakan Ian. Kalau boleh, jaga Ian elok. I think she knows. Yeah. Tapi kan dah tak ada tapi-tapi lagi. Sekarang ni janji tak nak sebut lagi pasal yang dah lepas. Okey? Kita orang rasa bertuah sangat sebenarnya. Because we feel that we're the chosen one untuk tolong Yana dengan Ijam. Kita orang ikhlas. Okey? Sekarang ni yang penting kita move on. Make sure everything is happy. Okey? Okey. Okey. Alright. Okey. Jom. Kita pergi minum ya. Menung apa tu ya? Berapa lama kat sini? Tak tahulah. Datang sini pun macam impromptu aja. Kenapa? Nak suruh ayah balik lagi ke? Eleh, ayah balik Malaysia pun bukan sebab Ijam kan? Macam mana bukan kamu yang kahwin? Itulah. Bersyukur jugalah lepas Ian kahwin ni tak adalah perasaan compete tu kan. Yalah, but then kamu tak bolehlah relax-relax sangat. Kamu kan anak ayah juga. Hmm? I would like to see you get married. Hmm? InsyaAllah, one day. Ayah. Can I ask you something? Well, that depends. Kalau ayah boleh jawab. Yeah. Kenapa eh? Ayah ambil Ijam jadi anak angkat ayah. Oh. What else? What else? Sebab sayanglah tu. Itulah. Ijam harap satu hari nanti Ijam dapat sayang sebuah family macam mana ayah dengan bonda sayang kita orang. Sampai sanggup satukan kita balik. Yeah, that's very important. Segalanya bermula dengan family. Kita kuatkan family, everything else will fall into place. Thanks, ya. Hey, dah nak tidur ke? Kenapa ni? Masih jet lag lagi ke? Tidurlah. Nak buat apa lagi? Yalah, kan elok borak-borak lama-lama sikit dengan Medina tu. Masa kat Amsterdam dulu, ya-ya sangatlah jumpa dia. Borak? Tahu tak, kita orang siang tadi borak je memanjang. Kita orang borak non-stop. Oh. Kita orang dah buat macam-macam plans dah. And everything starts tomorrow. Hey, what are you guys up to? Huh? Mesti shopping ni. Ha? Adalah. Oh. Ni, Alif tak nak tidur ke? Tidur? Ya Allah ya Tuhanku. Sedapnya dimasak. Kalau macam ni, taklah bonda risau lagi. Bonda risau pasal apa sebelum ni? Kalau bonda tanya, di jangan terasa ya. Kenapa bonda? Are you really happy dengan Ian? Do you really love each other? Yes. Yes and yes, very much. Okay. So what I saw yesterday was just not acting. Acting? Oh. Bunda Ian dengan di mana pandai berlakon. So memang we are really really in love and happy. Okay. Taklah, bukan apa, because both of you are so young.
getting married at the young age. So Bonda pun tak sure. It can also be because the situation you're in. Oh. Okay, dia faham. Kalau sebab tu, rasanya Bonda tak payah risau. Sebab okay, when it comes to me and Ian, we are so in love. Jadi tak ada reason nak delay, and time is so irrelevant. So that's why kita cepat-cepat nak kahwin. And here we are now. Okay. Thank you. Welcome, Bonda. Minum teh lagi. Lepas ni kita pergi kedai kain pula ya. Kedai kain? Ya. Nak buat apa? Buat baju wedding. Baju wedding siapa? Wedding Bonda lah. Ha? Bonda nak kahwin lain ke? Wedding you all lah. Tapi kita orang kena kahwin Bonda. Ya, Bonda tahu. Tapi sekarang ni yang tahu cuma kita punya close family je kan. Ya, tak adalah. Bonda ni tak adalah kemaruk nak buat wedding besar-besar. Tapi naklah juga orang tahu. Tapi susah sikit Bonda sebab sekarang ni Medina tengah busy dengan final exam dia. Plus kalau kita buat kat sini, mesti kita buat besar-besar. Ha, takkan membazir macam tu. Okey. Kalau macam tu, why don't we do it at my place? Your place as in your place? Ya. Yeah. Yeah, my place. Amsterdam. Haha. See? Kan? Bonda dengan ayah pun ramai kawan kan kat sana. Bolehlah. Tapi sama juga Bonda, nanti kita buat kat sana, lepas tu kita buat dekat sini, dua kali kerja dah. Okey, kalau macam tu, Bonda akan sponsor all the reporters datang, ambil gambar, and then bila balik sini dia orang bolehlah wawarkan. That's good idea. Itu ada point. Okey? Okay. Sebab tu Bonda I ni dia punya akal first class. That's why dia boleh buat bisnes kat besi. Pandai. Thank you. Boleh. Okey? Hmm. Alright, jom kita pergi beli kain. Okey. Okay. Info semua ada kat belakang gambar tu. Katik. Saya tak nak dengar alasan apa-apa eh. Saya nak awak belasah dah cukup-cukup. Dari bawah sepetak atau kubur? Sayang, ada apa-apa you perlukan tak sebelum I balik? Balik? Nak balik mana? Balik uni lah, sayang. Oh, ya. Lah, janganlah buat macam ni. Kan dah lama minta izin. Yalah, balik. Lupa. No, I kalut sikit sebab ayah dengan Bunda nak balik ni kan? Ya. Yeah. Sorry, I can't stay. You tahulah, final time macam mana kan? Ya, yeah, faham. Tak apalah. But at least, can you like say proper goodbye to my parents? Sempat ke? Hari Sabtu dia balik kan? No, actually hari Isnin. Sebab weekend ni ingat nak buat barbecue. So Ahad boleh ayu balik? Mungkin boleh. Barbecue. Bincang buat siapa? Macam biasa. Farizam, Luke, Zuyin, Makmun. Siapa lagi? Zuyin? Rasa dah lama gila tak jumpa dia. Mesti dia merajuk. Nanti bolehlah minta maaf dengan dia. Pujuk dia ke apa ke? Nak pujuk orang merajuk? Lambat lagi. Macamlah dia tak spend time dengan Cik Luke dia tu. You pula bila nak spend time dengan I? Oh, sorry sayang, bukan I tak nak. Tapi Bonda dah booking I awal-awal dulu untuk besok. Oh ya? Dia nak ajak I bawa dia jalan-jalan dekat KL. Baguslah. You izinkan tak? Of course I izinkan. Bonda bonding. Jalan jalan TV ya. Pergilah. Okay. Thanks, sayang. I'll miss you. Hanya kita berdua. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Hai, Jam. Bu. How was your trip? Alhamdulillah. Tapi kalau ibu tanya 10 kali pun, kapal terbang tak bertukar jadi helikopter pun. Ibu baru nak ajak borak. Ay, nak lawyer buruk pula. Ni, Ian ada mesej tak? Oh, pasal barbecue Sabtu ni? Ada. Kenapa ibu pergi ya? Tapi ibu tak naklah pergi dengan tangan kosong je. Tangan kosong. Ni bermaksud ibu masak nasi lemak. Yes. Kenapa Ijam pula yang excited ni? Ibu nak masak untuk orang lah. Takkan terus sepinggan, Bu. Anak sendiri kot, Bu. Bukan tak boleh. Masalahnya kalau Ijam makan kat rumah dulu, nanti nasi dan temus tu ada kesan senduk sikit. Tak cantiklah. Okey, macam ni. Ijam makan kat rumah Ian. Okey. Okey. Cantik. Dah, ni atas. Ni mandi. Terima kasih, Bu. Cik Mak, Suzy, any calls or document for me? Tak ada, Tengku. Tapi... Ayah. Tazah. My ayah. Hey, how yeah. Yeah. Well, I hope you don't mind ayah tunggu kat sini. I don't mind at all. Cuma itulah. Ayah boleh enjoy bilik hotel ataupun pergi main golf dengan your friends. Tapi kenapa datang sini? Oh, no, no, no. I have considered all that. Duduk kat bilik hotel is so boring. Nak main golf pula, I've called a couple of my Malay college guys. Semuanya busy, I don't know why. Habis tu tak teman bonda shopping? Worse still. Ayah tak nak jadi tempat sangkut all my shopping bags from your mother. Yelah. That's why I'm here. It's still happening here. Just want to see how you run this place. Ian okey, tak kisah. Cuma itulah takut nanti ayah pula bosan ikut Ian. Ha, itu je. Oh no, I don't think so. Saja. So, what's the first thing on your agenda today? Okay, for today, Ian ingat... Bunda, dia dah terfikir. Bunda lama-lama duduk overseas tu, tak rindu ke nak duduk kat Malaysia? Mau tak rindu? Bunda ni duduklah ceruk dunia mana pun, mesti rindu Malaysia. Especially makanan Malaysia. Tapi itulah kan, Bunda. Malaysians ni mana-mana pergi pun, overseas ke, travel ke, makanan Malaysia juga kita rindu. Betul? Okey, macam ni. Bunda janji, bila Di dengan Ian datang visit Bunda nanti, Bunda will give you the best experience. Okey? Bunda, tak payah rasa susah, Bunda. Actually, Di dengan Ian dah cukup happy dah bersama Bunda nanti. Di, Bunda ni, I am so happy, sayang. Sebab Bunda tengok Di jaga Ian baik, sayang. Sebenarnya, Bunda, Ian tu yang lebih banyak jaga Di. Okey. Then, Di kena balas 2-3 kali ganda. Okey? So, ingat pesan Bunda. Do not stop going crazy of each other. Right? InsyaAllah, Bunda. Promise? Thank you. Come. Jom. Puteri, nanti bila dah balik nanti kan, Puteri mesti tak rindu kat hospital lagi. Makanan kat sini tak apa-apa entah. Oh, Mak Mon kat rumah dah masak lauk favorite Puteri tau. And then, kita pergi shopping lah tak? Would you like that, Puteri? Mama tak marah Puteri kan? What's wrong with you, Puteri? Puteri no, kenapa Mama nak marah Puteri? Puteri kan nak Mama? Sebab Puteri dah banyak susahkan Mama. Lalu cakap buka-buka pasal Mama. Mama tak pernah salahkan Puteri, okey? Sebab ada orang yang nak pecah belahkan kita, Puteri. Trust me. Mami takkan bagi dia orang menang. Are you ready, Puteri? Okey. Okey kan?
slowly. Jangan suka-suka kacau orang. Jangan bikin hal lah. Eh?